lupa like, subscribe, dan share. Hashtag Motivasi Manfaat. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Wahai sekalian orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Bila Allah Subhanahu wa taala gunakan bahasa wahai sekalian orang-orang yang beriman, maka di sini kita faham that Allah Subhanahu wa taala sedang berkata-kata dengan hamba-Nya yang diangkat dengan imannya. Manakala yang tidak mengikuti ayat itu ataupun tidak mentaati ayat itu, maka automatically mereka adalah orang yang bukan diseru oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat berkenaan dengan puasa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kalian untuk berpuasa. Maka orang yang mengingkarinya adalah orang yang tidak termasuk dalam seruan itu dan dia tidaklah bersama dalam ayat itu. Orang yang tidak berpuasa adalah orang yang tidak beriman. Automatik orang yang tidak beriman adalah ahlun nar, ahli neraka. Wahai orang-orang yang beriman, udkhulu fis silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati syaitan. Masuklah kalian ke dalam agama ini, yakni Islam, kaffah, dengan menyeluruh, bukan masuk sikit-sikit. Kalau nak menjadi satu orang Muslim, nak mengaku sebagai seorang Muslim, maka masuklah dengan seluruhnya, dengan mengikuti dan mentaati hukum hakamnya, mematuhi undang-undangnya. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan janganlah kalian mengikuti langkah khutuwat, langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kalian. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kalimah kaffah, menyeluruh, masuk ke dalam agama ini secara menyeluruh. Jadi macam mana halnya dengan orang yang baru hari ini masuk Islam? Macam mana dengan halnya orang yang baru hari ini nak belajar pasal Islam? Mungkin selama ni dia leka, dia lalai, tiba-tiba dia jumpa satu orang ustaz, tiba-tiba dia dengar dekat TV, tiba-tiba dia tertonton satu YouTube. Dia nak kembali kepada agama, fitrah agama. Adakah dia perlu untuk masuk ke dalamnya dalam masa satu hari ataupun satu jam? Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kalimah kafah sepenuhnya. Ini merujuk kepada undang-undang ataupun keputusan yang mana seseorang itu apabila dia berdiri sebagai seorang Muslim, berpijak di atas neraca Muslim, maka dia perlu mematuhi keputusan, jalan, cara yang telah ditetapkan oleh agama ke atasnya. Dia tak boleh disebabkan dia itu satu orang yang baru Muslim hari ini, maka dia diberi tempoh sebulan ataupun setahun untuk dia adapt dengan agama. Maka ini adalah satu kaedah yang salah. Adapt dari sudut jiwa ataupun adapt dari sudut cara, itu satu jalan, satu konsep yang lain. Namun, dia telah pun tertakluk kepada undang-undang agama seluruhnya. Tata caranya, dia perlu salat dan dia perlu untuk mentaati apa yang telah ditetapkan oleh agama ke atasnya. Maka dia perlu taat seluruhnya. Dia tak boleh kata, okey, saya masuk Islam hari ini, jadi bagi saya setahun lah untuk saya try and error. Agama is not a try and error thing. Bukannya untuk kita masuk dan adapt ke dalamnya mengikut kesesuaian kita. Kita yang kena follow kesesuaian apa yang telah ditetapkan oleh agama. Bukannya agama yang kena follow apa yang sesuai dengan kita. Kalau kita implement, kalau kita laksanakan cara beragama sebegini, yang ini dengan cara ikut mana yang kita mampu, buat mana yang kita boleh, kita beriman pada waktu yang kita nak, maka kita telah pun kembali kepada apa yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan sifatnya orang-orang Yahudi, yu'minuna bi ba'di wa yakfuruna bi ba'd. Mereka beriman dengan sebahagian yang mereka suka dan mereka kufur dengan sebahagian yang mereka tak suka. Maka hati-hati. Allah Subhanahu wa taala telah pun menjelaskan dengan sangat-sangat simple dan tepat. Perkataan kafah, menyeluruh, tidak ada yang tertinggal, menunjukkan bahawa agama ini adalah agama yang dibekalkan kepada kita dengan garis panduan yang clear dan menyeluruh. Tak ada part yang kita boleh kata
Yang ini aku tinggalkan agama dan aku pergi kepada dunia. Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan dalam ayat ini wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan kalian mengikuti langkah-langkah syaitan. Bila disebutkan satu ayat suruhan dan ayat larangan dalam satu ayat, maka ini jelas bahawa ianya adalah satu perkara yang kalau tak follow maka dia akan jadi yang itu. Maksudnya di sini kalau tak follow agama itu secara menyeluruh, maka kita akan pergi kepada khutuwati syaitan, langkah-langkah syaitan, jejak langkah syaitan. Tak ada jalan lain. Dia hanya ada dua saja, sama ada mengikuti apa yang telah ditetapkan oleh agama ataupun mengikuti langkah syaitan. There's no other way. Yang kita kata saya ni tidaklah dunia, tidak juga akhirat. Sudah. Yang ni pun kita biasa dengar kan. Yelah kita ni nak masuk syurga tapi yelah kita bukan baik sangat. Apa sebenarnya yang awak nak buat? So Allah Subhanahu wa taala dah bagi kata putus. Either you follow Allah Subhanahu wa taala agama seluruhnya kafah ataupun you follow langkah-langkah syaitan. Bila Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang udkhulu fis silmi, masuklah kalian ke dalam as-silmi. As-silmi ni adalah keselamatan. Merujuk kepada Islam. Islam itu adalah agama yang selamat. Masuk ke dalam keselamatan dengan menyeluruh, dengan meninggalkan segala langkah-langkah syaitan. Maka inilah dia kaedah yang betul dan tepat. Bukannya masuk ke dalam agama Allah Subhanahu wa taala dalam Islam, dalam keselamatan, tapi dalam masa yang sama buat kejahatan, teruskan maksiat, melakukan perbuatan-perbuatan yang menuruti jejak langkah syaitan. Maka ini adalah jalan yang salah. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء